Akhiran gak bisa gulai di mana? Kunci try, air try, kunci bau. Dadah. Woi, tamat. Hello, logo bar. Ang ni mitsar masari YouTube channel logo skop bar nanya jawab. Ang dah zeng kami ni demo dugu ni pidang. Zeng kami ni demo ang zeng logo se ang ni logo perlu pidang. Zan no pidang menang video ko lama sebenarnya se. Dah ang ni video pui bayang dugu ni pidang logo perlu dong. Logo perasa singa soi jawab. Ini video ko naik langit ada. Logo perasa singa dong. Ini. Noi, zeng kasih buat dugu ni ready dah. Ma body, body na anak zeng deh. Dunia dugu ni mana baik. Wah! Noi, dunia dugu ni interesting. Bila yang noau dugu ni fry, swimming pool lah. Ada noau dugu ni fry. Dunia dugu ni interesting. Bila yang dunia dugu tu loh ibrat deh. Noi, dugu ni saya. No, jangan sahaja. Tukin di sini ramai lagi. Dapat, saya dokan saya dok. Kosak bandar. Amu tukin sini. No, di mana? Ang dapat orang tukin di. Dia tukulkan bok. Dia mana? Di mana? Kau tukar lagi. Biar. Zengga mini ada biar. Zengga mini. Zenda tukin sini. Amu kosak bandar lah sini. Ayah, kosak mulai. Kosak bandar lah sini. Kosak bandar lah bye. Budi jalan. Hello guys. Dugi saya, dugi saya. Hey, ayah nak ikut saya tim kuno, kuno tim mana? Anak saya sahter le. Bodi ya, le bodi ya. Wahir bodi kay. Woi, sama ada sama ada. Kita siapa mesti tim sini boleh sila. Anggo barrier berat kau bercakap. Dari mana dugi nak pilih ni si barrier tu siapa? Nasir naik bercakap naik. Barrier lo. Barang dah duduk yang mana mah? Bukan. Ini barang. Baca belajar dia. Ayat. Hari mat double. Salam lagi. Berapa hari tu? Berat gua lagi lah. Ayat. Wah. Yo yo. Hadeng. Sawadan. Ya, mudah lihat mana. Baria tu betul. Pina ni muda lagi terusin biar warna asner na. Sungguh ya. Oh, zade. Hey, hey. Lewat hari mata bu. Yelah. Hey. Gar. Yeah. Hey, hey. Ayo dia semua. Parah, bye meku nau. Salam aduh. Akhiran kau bisa gulai di mana? Kunci try, air try, kunci bau. Dah. Woi, tamat. Woi, gila. Parah, pidi gila minggu no. Artistik, yaa. Jatuh. Woi. Aduh, apa? Kamera pun kusik lah, enak gimana tuh? Ring ada sih. Woi. Woi. Ayo, ayo, jas. Woi, gila, ada ringa. Akhirat, hampir lah. Bari. Akhirat, harusnya cahaya. Hey, jump video. Hey, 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 hey! Kunci dulu kang bay. Hey, berhenti. Jangan lebih saja pengbay zubar jiko mon bio. Adik, negeri jiko. Ayat. Sor, mama barang ini, yo barang ini ulah. Udah bar nih sir nih. Udah bar nih. Boy. Dia sama harap peronjang bar nih deh ini yo. Oi, oke kita bar nih yo. Sir. Jangan ada apa-apa brand kita mau. Dasu mah dasu di kita punya dia. Sang aku mau punya na. Ya thule mana na. Boy ya aku thua dua ini ya. Gasu mah munas mah mana yo. Woohoo! Hiya! Woohoo! Noi nai. Deh ni fly boy. Simpul jalan kan ini baru. Tu ya inno kadar deh nih. Wah, kapan deh nih. Lakukan ni ada. Ayuh pula. Wah, sahaja bro. Wah, sahaja bro.
ôi thập phải ôi đời mà cái gì cứ dòng này đi một thùng video mà cái xin này nè cứ rồi ôi này này giờ xuống video cứ dòng nè cứ dòng nè ôi như vậy cứ dòng nó phi này đi ôi hôi này đi ra đi sang cái gì đây cảm xúc đây cảm xa cảm xa cứ vậy cảm xa Come on, Oi, I'm not sure if you're a subscriber. Bye bye.